Jadilah pasangan hidupku, jadilah ibu dari anak-anakku, membuka mata dan tertidur di sampingku. Aku tak main-main, yeah, seperti lelaki yang lain. Hanya yang ku tahu, ku ingin melamarmu. Mini unboxing, okay? So, got my name there. That's my name. Okay, my name. Dah sampai 2-3 hari lepas, I baru nak buka. Okay. Kita sentap je lah guys, eh. Ada, kita sentapkan. Sentap, eh? Bukan rentap, eh? BMI ni memang kurang kabut sikit. Okay, this is it. It's a holder like this. Dia tak ada pakai gam-gam. Dia pakai kepit saja. Because yang gam tu, I paling tak suka sebab lama-lama dalam kereta kan dia panaskan, dia macam cair tu. 2-3 kali ada beli yang tu. So I dah give up and I pun beli yang ni from I tak ingat from Shopee kan. No, it was not from Shopee. It's from Ninja Van. Company called Ninja Van. Dalam Facebook dia terpop up keluar macam tu. So I pun order, why not kan. Phone holder 360 free rotation. Free rotation meaning to say that I boleh ambil gambar kalau ada something going on in front ke, I kena pasang juga. Okay, because sometimes ni benda ni kan kadang-kadang ada kamera dalam kereta ni, dia menolong banyak tau. Dalam kes rasuah ke. Sorry to say, okay. Sebab banyak kes saya tengok. Kes rasuah. Saya tak sebut sesiapa. Saya tak sebut dengan siapa. Okay. Saya cuma kata kes rasuah. Okay. Saya faham sendiri. And then kalau ada kes bergaduh ke ataupun kes orang langgar kita, kita langgar orang ke, at least ada bukti dalam tu. Okay. So let's do the unboxing, whatever you call it. Wah, cantik. dia ada... Whatever you call this. Oh, cantik lah guys. Simple and nice. Inilah dia. Okay. So, dia ada LN key sekali. So, it goes like what? Like this. Like this. So, lepas tu, how does it mount? Alamak, macam mana ni? Aku kena pandai sangat pun. Oh, okay. Guys, I kena remove ni sikit. Di mana I kena letak ni? Oh, dia boleh masuk dalam aircon ke? Kalau masuk aircon sedap sikit. Okay, nanti lah guys. Saya buat macam mana tak tahu. Okay, I come back to you later when it's done, alright? Let me do the pasang-pasang first. Guys. Okay, look. Dia boleh pasang kat sini guys. I kepik kat situ je. Bawah dia. Sebab dia ada getah kat sini. So, it can hold properly here. Hopefully, it can last longer. Stays longer. So inilah dia, kejap lagi saya pasang phone ni. Lepas tu kita jalan-jalan lah guys. Alright, okay. Okay guys, let's go. Ada ready punya touch and go. Okay, so parking dia pakai touch and go kat situ. Alright, let's start driving. Now is I keluar daripada kawasan perumahan I. Masih kat kawasan luar gate I, sorry. I ni mumble lah, tak tahu kenapa guys. Mari kita mutar-mutar sikit. Okay. Alright guys, macam mana khabar you all lagi ni? Kan senang kalau phone tu ada holder macam ni kan. Senang kita nak sembang-sembang, nak borak-borak, nak baca teks susah lah kalau buat live kan. Tapi kalau kita nak buat vlogging, kononnya nak jalan-jalan rewang-rewang macam ni, boleh lah guys, eh? Okay. Alright, I nak pusingkan kamera I ke depan guys. Because nanti boring pula tengok muka I yang kurang gebu ni kan. Okay, hari ni agak mendung sikit because it is I don't know, mungkin mudah masuk musim dia kot. Bulan 8 ni kan dah masuk musim tengkujuh. So bulan 9 pantai-pantai yang macam dekat Tioman, Tioman Island ataupun mana-mana pantai lagi lah, yang lain macam pantai-pantai kat atas, so, macam apa tu, pantai apa, pantai peranginan kat Malaysia ni, semua akan ditutup untuk turis kan. Kalau dululah, sekarang ni memang MCO PWKP pula, apa dia, PKP ni dia
dia memang tak buka untuk public kan, tak buka untuk turis. Jadi meaning to say memang tak buka langsung lah tu, eh, cuma masyarakat yang duduk kat situ je lah yang berekonomi kat situ, yang musim-musim muta-muta kat situ buat kerja harian diorang. Okay, tapi untuk pelancong memang tutup lah. Okay, tak nak cerita musim tengkujuh ni, musim kemarau tengkujuh. Okay, musim tengkujuh ni dah start lah ni, eh, kita pun kat Semenanjung ni dah asyik mendung, petang hujan macam tu. Sekarang hari ni pun agak mendung sedikit. Okay, mengeringi kita hari ni. Okay guys, I nak putarkan kamera saya ke depan, eh, because at least you boleh tahu what's going on in front there. Okay guys, sorry, okay, kalau nak cakap I ni orang tua macam I ni, bukan calang-calang orang tua. I bawa kereta slow guys, okay, ikut pada jarak kemampuan saya, kelajuan kemampuan saya. Okay, memang orang akan ketawa saya bawa kereta 60-70, tetapi itu kemampuan saya. Maksud saya, kalau if anything happens in front of me, I am aware. Okay, kalau ada tiba-tiba kereta tu accident ke, ataupun terbreak ke, ataupun terberhenti ke, ataupun terlanggar ke, sekurang-kurangnya I ada kesempatan, dan I ada, orang kata apa, I ada sedikit masa tu untuk break juga. Kalau tidak kan boleh terlanggar, kalau terlaju juga kan. Jadi so macam ni lah saya kalau sebab kereta guys. Okay, kawasan ni masih dalam pedalaman USJ lagi, so banyak traffic light lah ni, eh, so agak membosankan guys. Katanya kan semalam punya berita, dulu semalam, semalam punya berita, sorry, PKPD whatever you call it, dah banyak sangat PKP ni, saya tak tahu lima satu. Okay, dia nak longgarkan, dia nak tarik balik, bukan tarik balik, tapi masih mengamalkan SOP, masih adalah sana sini dia punya kesekatan tu lagi kan. Tetapi kebanyakan tempat boleh dine in, kena jaga jarak, whatever, bla bla bla. Bagi saya, dengan kita punya COVID yang masih berleluasa sekarang ni, yang masih kuat sekarang ni, saya rasa baiklah dah keluarlah kan, biar COVID tu reda dulu. Dengan saya rasa dengar pagi-pagi tadi, dengar varian dia, ada yang terbaru punya varian baru keluar, selepas varian Delta ni adalah satu lagi varian yang bunyi dia agak pelik sikit, so which is very very cepat dan very dangerous, lagi teruk daripada Delta, so agak menakutkan jugalah guys kan. So biarlah, I prefer duduk rumah lah daripada main-main kat luar. Jadi I nak pergi sekejap je pun tempat yang tu, lepas tu pun balik beli makan, beli dan balik. So this is it. Kalau anda tengok tu main place, kalau straight tu pergi Puchong, okay, kita masuk ke dia punya parking lot guys. That's main place. Okay, di sini makanan dia banyak, macam-macam jenis makanan kan, halal tak halal semua ada. Okay, so even fast food pun ada kan, KFC, McDonald's ada sebelah sana, Starbucks pun ada. Alright, jom kita pergi street parking guys. Anak park kat bahagian dalam lah senang, kat luar ni valet parking. Agak sunyi because masih dalam PKP lagi. Mungkin besok 10 hari bulan, saya rasa 10 hari bulan dia akan lift up dia punya PKP tu. Ramai lah pula. Saya takut kalau dah lift up macam tu guys, saya takut lagi merebak, lagi banyak lah kes kan. So pandai-pandailah bawa diri, okay? Pandai-pandailah kita jaga diri kita. Okay, wah, this car is nice. Color dia pun mengancam. Okay, kita dah sampai lah, masuk parking jap. Parking kat luar ni boleh lah, tapi hujan guys. It's gonna rain. Ramai orang lah tu. It's lunch hour. So mari lah kita beli. I nak beli laksa apa ni, mi kari ke tak, sebab I baru je makan mi kari tu. So nak cut off kolesterol. Okay, katanya gitu Rosinadian. Okay, gitu. Okay, sang gelap sikit parking lot dia. Di sini kita pakai touch and go guys. Okay, okay, sudah terbuka. Then let's get into the parking. Okay,
Kalau parking kat sini payah sikit. Sebab ada kereta keluar tu, just nice. Kereta keluar bolehlah I parking. Janganlah kereta depan ni pula ambil parking I. Aduh. Mana parking tadi? Kena tunggulah sikit. Kat sini SOP dekat ketat guys. Everywhere ketat, okay. Kena scan lah, kena My Sejahtera lah, bla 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 lah. So kita tunggulah kejap. Tak apa, penantian tu tak adalah semestinya satu penyeksaan. Okay. I sukalah entrance kat sini. Tunggu kat depan entrance lagi senang because okay, dalam ni gelap tau guys. Tapi dalam kamera air ni terang ha. Benderang lagi. Suka tengok. Okay, I nak cut kat sini.